Okay. Hai guys, hari ni kita nak unboxing karpet dari TikTok Shop. TikTok Shop. Busuknya. Dia bekas kau pijak kaki ke? Busuk mati. Jom kita buka nak tengok. Berapa ringgit ni? 50 je. No comment. 50 ringgit saja. Murah tak? Murah dah. Murah ke tak 50 ringgit? Murah. Pastikan murah. Pastikan claim dengan ayah awak ya. Hey. Tiba-tiba. Berapa ringgit je karpet ni? 50. 50 je? 50. Murah ke tak murah? Murah. Cantik ke tak cantik? Cantik. Lawa ke tak lawa? Lawa. Belilah di TikTok Shop.